Tayammum ni ialah at-ta'abbud lillah. Biqasdi turab at-tahir li mashi al-wajhi wal yadain. Ma'a syurut. Katanya tayammum ialah beribadah kepada Allah dengan menggunakan debu yang suci disapu pada muka dan tangan dengan syarat-syarat yang tertentu. Itu pun antara saya punya favorite lah ya, dalam buku beliau, Hidayah Mutanazih. Saya selalu rujuk buku tu dalam banyak hal. Dia syarah kepada Bidayah Mutafakih. Bidayah Mutafakih ni buku Wahid Salam Bali. Tuan pernah kenal Wahid Salam Bali? Kenal tak? Tak pernah dengar? Wahid Salam Bali ni ialah ulama dan pada sama pakar rawatan ru'yah syar'iyah di Mesir. Dia bukan saja Tok Alim, tapi dalam bab rawatan-rawatan mistik-mistik ni lah, sihir, gangguan jin, dirasuk, jenis-jenis macam tu, mistik-mistik, penyakit-penyakit, pelik-pelik ni kan. Dia tokoh lah di sana. Pasal apa saya panggil ru'yah syar'iyah? Saya tak guna rawatan Islam sebab saya tak suka perkataan tu. Pasal apa tuan-tuan? Pasal rawatan ni dia tak ada Islam, tak ada kafir. Dia tak ada Islam, tak ada tak Islam. Semua rawatan yang tak langgar syarak dibenarkan. Dia sama saja dengan ilmu. Ilmu mana ada ilmu Islam, ilmu tak Islam. Dia ada ilmu syarak dan ilmu akal. Macam Imam Ghazali, dia tak panggil ilmu-ilmu Quran, ilmu hadis, ilmu tafsir, ilmu fiqh, ilmu Islam. Dia tak panggil ilmu Islam, dia panggil ilmu syarak. Lain pada ilmu tu, dia panggil ilmu akal. Ilmu yang berasah pada wahyu, ilmu syarak. Ilmu yang tidak berasah kepada wahyu, ilmu akal. UIA bagus tuan. UIA pengajian Islam, dia tak panggil pengajian Islam. Dia panggil pengajian ilmu wahyu. Sebab tu saya ada minda macam tu. Kenapa? Kerana ilmu ni semua Islam. Apa? Ilmu sains bukan Islam ke? Ilmu matematik bukan Islam? Ilmu ni semua datang daripada Allah. Ada manfaat pada manusia. Ya tak? Yang bezanya ialah syarak atau tidak syarak. Berasal pada wahyu atau tidak pada wahyu, itu saja. Jadi perkelasan yang dibuat oleh Imam Ghazali tepat. Ilmu ni ada ilmu syarak atau syar'i, ada ilmu akli. Ilmu syarak katanya ilmu yang berasaskan kepada wahyu, must be based on revelation. Adapun selain daripada itu adalah ilmu akal, ilmu sains, ilmu akal, ilmu. Jadi sama juga. Jadi rawatan pun sama juga. Rawatan ni dia tak ada Islam, tak Islam, Islam kafir apa tak ada. Rawatan ni dia very open. Lepas tu kita guna istilah rawatan Islam. Bila kita guna istilah itu, dia macam menyempitkan lah. Seolah-olah kalau rawatan Islam ni mesti baca Quran aja lah, mesti baca zikir aja lah. Habis tu hok pergi hospital ke, tak Islam ke? Dia menyempitkan konsep rawatan dalam Islam. Tapi cerita dia begitulah. Dia tokoh di sana ya. Kadang-kadang bukan nak cakap lah, nama je rawatan Islam. Tak ada, kita pergi tak Islam mana pun. Tapi tak semualah. Kita tak nafikan dari sudut bacaan yang dia guna, dia baca ayat Quran apa gitu gini. Tapi ada usul-usul tak betul juga. Saya baru je enggak. Tengok last year kot. Pergi di satu tempat. Macam Tok Bomo lah lebih kurang. Tapi saya tak kata semua lah, tapi sebagainya. Dia baca lah ayat Quran biasa lah, bila sebut rawatan Islam dia baca ayat tu, baca ayat ni. Ujung-ujung dia kata, sihir kat awak ni, orang buat awak ni. Saya kata, ya. Saya dulu accident sekarang. Saya ada disease, saya ada penyakit. Nama dia discogenic disease. Saya buat kat hospital swasta di KL. Diam terus. Macam mana awak kata awak buat rawatan Islam, awak kata saya orang buat? Apa bukti yang awak ada kata saya orang buat? Aduh. Nak masuk tempat dia besar, rawatan Islam. Islam apa macam tu? Tak ada Islam eh. Jadi kalau orang macam saya, okey lah. Kalau jenis yang jenis macam tuan-tuan, bukan tuan-tuan orang lain lah. Oh, sudah. Orang buat. Mulalah dia target. Siapa tak suka kat aku. Tapi nak cerita gitu ya. Dia ulama di sana, amat bagus sekali. Tuan-tuan kalau nak bab tu, tuan-tuan boleh beli buku di Shopee, ada jual. Dia ada buku tentang sihir, dia ada buku tentang rawatan ru'yah syar'iyah ni lah ya. Di mana buku dia semua solely based on Quran dan hadis Nabi. Tak lari je tuan-tuan. Tak lari. Ya, berbezalah dengan rawatan ru'yah syar'iyah atau AKA dalam bracket rawatan Islam ada kat Malaysia ni lah. Dan yang saya tengok banyak kadang-kadang amalan suruh baca itulah, baca inilah. Yasin
mubin tujuh lah, selawat tujuh lah, itulah inilah, macam-macam. Lepas tu ada cara-cara pula lah, bayi baca ayat kursi. Oh, bayangkan ayat kursi berada di depan. Oh, bayangkan ayat kursi berada di kanan. Oh, boleh macam. Nabi ajar baca aje, tak ada dia suruh. Apa sebab bila awak baca, ayat kursi tu jaga awak. Yang jaga awak Allah. Ayat kursi tu satu munajat kita pada Tuhan saja, perlindungan. At the end of the day, Allah. Lepas tu Nabi ajar baca saja. Lalu zikir baca saja. Dia tak ada belak-belak. Sebab sembuh lagi. Baca ayat ni sembuh. Depan. Sembuh kanan. Sembuh kiri. Tak ada sembuh. Tak payah. Oh, tak buka salah. Oh, itu ikhtiar dia. Memanglah. Tapi bagi saya tak perlu. Kita baca saja. Ya. Ha, dia ajar memang solid. Ya. Tuan-tuan boleh beli buku tu. Bagus. Ya. Tak sama lah macam tempat kita. Okey, baik. definisi ya. Okey, kemudian yang kedua ialah hukum di mana ulama sepakat no khilaf tayammum adalah disyariatkan. Ya alladzina amanu idza qumtu ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Wa in kuntum junuban fataharu. Hujung tu Allah Taala kata, falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban wamsahu bi wujuhikum wa arjulikum wa aydiyakum. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Ya. Ada Abi Daud, daripada Aisyah, ista'arat min Asma Qiladah fahalakat fa arsala an-nabi ashabahu fi talabiha fa hadarat as-salah wa laysa ma'ahum ma'an fa nazalu ayatut tayammum. Ya, ada ni banyak buku-buku saya. Tak silap saya ada sebuah Bukhari Muslim ada juga, tak silap, dengan lafaz yang berbeza. Ya. Ini lafaz saya baca ni Abi Daud. Ya. Kata Aisyah, dia pinjam tali leher. Tali leher pula dah. Rantai leher daripada Asma. Adik-adik dia lah. Anak buah kat juga. Tiba-tiba hilang. Maka apa Nabi buat? Nabi hantar sahabatnya pergi cari. Di mana? Tiba-tiba tak jumpa. Oh, cari. Ya. Lepas tu masuk waktu solat. Dia balik dari pemusafirah mana-mana, mana jauhlah tempat tu ataupun di luarlah daripada Mekah, bukan begitu. Jadi tak ada air. Maka dengan sebab mereka dalam keadaan yang kesempitan, tidak ada air, maka Allah Taala menurunkan ayat tayammum. Jadi sebab nuzul ayat tayammum ni ialah sahabat Nabi tak ada air ketika mencari rantai Aisyah yang hilang. Nah, tapi akhirnya dijumpai apa nama, balik rantai itu di sisi unta, tak silap saya. Unta tu ada tempat turun naik tu kan, macam dia punya pelana tu, terselit di situ. Jumpa juga alhamdulillah ya. Nabi pun tak tahu tuan barang hilang kat mana duduk. Orang kita hari ni asal barang hilang je jumpa bomo. Asal barang hilang je jumpa bomo. Asal barang hilang je cari ustaz. Kawan saya kereta hilang tuan. Bila dia parking dekat komuter Sungai Buloh. Dua tu umur dia jumpa. Habis duit saja je. Tak dapat balik pun kereta tu. Orang curi lah cerita dia. Ya. Buatlah semai hajat. Minta dengan Allah. Tak payah jumpa siapa-siapa. Nak jumpa bomo ke ustaz pun tak payah. Ya. Ya tak? Dah hilang-hilang lah. Nabi hilang pun tak tahu kat mana. Kau pergi jumpa bomo dia tahu ke. Tak ada dia tahunya. Dia main agak-agak je tu. Ya. Orang kita pun kalau barang-barang hilang ni pun kadang tidak, cari tu omoh, cari ustaz lah. Ada orang ajar kalau barang hilang baca ayat ni, innahu la raj'ihi la qadir, adalah 10 kali dah, 1 kali dah, ada waktu-waktu tertentu, ada masa-masa tertentu. Ya, ayat tu maksudnya sesungguhnya Allah Ta'ala untuk mengembalikan dia amat berkuasa. Ayat ni hari kiamat tuan, Allah Ta'ala berkuasa untuk nak menghidupkan kita setelah dia matikan. Ayat tu cerita pasal hari akhirat, bukan cerita pasal barang-barang kita. Nabi kata maqala fil Quran nabi ra'ihi falyatabawa maq'adahu minan nar. Siapa-siapa yang pandai cakap sesuatu tentang Quran, maka dia akan bersedia tempatnya dalam neraka. Kita nak kata ayat tu begini, ayat ni begini tuan. Kita berhadapan dengan hadis Nabi ni. Mu kata begitu, kata begini pada Quran, kamu sedia tempat kamu dalam neraka. Kena tengok
hadis Nabi ni macam mana, tafsir-tafsir, cari tafsir yang muktabar. Kita tak boleh nak pandang-pandang. Ini ketulenan dan kesucian Quran yang telah dipelihara oleh Allah. Dia mimpi ke atau pengalaman ke macam mana. Kalau ada hadisnya tak apa. Macam Nabi kata, ayat kursi untuk halau syaitan semasa tidur. Kita nak tidur, kita baca ayat kursi. Nabi kata, syaitan tidak akan dapat mendekati. Okey lah. Tak, pasal Nabi beritahu. Kalau Nabi tak beritahu, kita pun tak boleh pandang-pandang. Ha, baca ayat ni, syaitan lari ya. Mana awak tahu? Contoh. Tak? Ha?